Irfan Zakaria bakal ke Sabah FC atau kekal di Kuala Lumpur City FC musim hadapan. Bek tengah KL City, Irfan Zakaria kini dikaitkan bakal direkrut oleh Sport Ong Kim Sua musim hadapan. Beliau beraksi cemerlang bersama Sport Warga Kota dan turut tersenarai kategori pertahanan terbaik untuk Anugerah Bola Sepak Kebangsaan 2022. Irfan dikatakan sedang mempertimbangkan dua pasukan yang benar-benar mahukan khidmat beliau untuk musim hadapan, namun jika beliau memilih untuk bersama skuad Sang Badak, beliau akan kembali bersama jurulatih yang pernah membimbing beliau ketika dalam skuad bawah 23 tahun negara. Menurut kenyataan yang dikongsikan oleh wartawan Sukan Zulhelmi Zainal Azam, Irfan telah bersetuju menyertai Sabah bersama-sama Darren Lock dan S. Kumaahran dari PJ City. Sabah membuat persiapan rapi untuk skuad musim hadapan dan jika mereka layak ke Asia sudah pasti mahukan satu pasukan yang mantap. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscriber dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.